언니, 아까니 같이 오라. 너랑 아스카 등업부터. 너랑 아스카 등업부터 한 걸 구. 등업부랑니. 아까라 무서워. Sekarang korang dah kalah. Dah habis perang, cepat kemas. Tang buat sipah aje. Ni bukan sipah lah kak. Ni kubu yang dah roboh. Jangan cakap banyak. Kemas sekarang sebelum opah balik. Tapi kita orang nak main lagi. Pergilah main kat luar dengan kawan-kawan. Kan hujan tu, akak tak nampak ke? Macam mana nak keluar kalau hujan? Betul-betul-betul? Cikgu tak tahu.